Dulu arwah mak mertua ada bagi sudu ayam ni. Kalau dulu biasanya guna kat surau-surau kan? Daripada kita simpan dan jekat dalam laci, saya buatkan frame untuk sangkutkan sudu-sudu ni. Saya guna lebihan papan yang ada je dekat dalam bengkel ni. Lepas tu kawinkan dengan tali handbag lama yang dah tak pakai lagi tu kan. Bolehlah buat selit-selit sudu ni. Nanti kalau kita teragak nak guna, senang, kita cabut aja. Selain daripada sudu ni, banyak lagi barang lain yang saya sangkutkan dekat frame tu. Sekurang-kurangnya bila dipamer macam ni, dapatlah kita tunjuk dekat anak-anak antara barang keperluan dan juga kegunaan orang dulu-dulu kan. Dan antara yang paling berharga dekat situ, parut kelapa kegunaan mak dulu. Bila gantung dekat dinding macam ni, bolehlah buat pandang-pandang, buat kenang-kenang.